Right, gang. So, assalamualaikum. Depan korang ni ada sebiji enjin Y suku, okey? Dan tu ada kucing. Attention seeker. Nak jilat badan pun legging. Okey. So, enjin ni standard, full standard lagi motor dia ni, dan sekarang dia nak buat spec 65. Jet 1.5. Dia pakai crankshaft Wosner tu, ada kat ujung sana tu. So, tak nak cakap banyak dah. Jom kita buka. Bermodalkan lagu timelap yang tak apa-apa. Jom. So aku dah buka semalam. Hari ni kita sambung pasang lah. So bearing kita letak baru, bearing C3 dekat mana satu lagi? Mana? Casing dia satu lagi? Ni. Dekat sini pun kita letak 4-4 4-4 semua C3. Yang ni pun sama, 1, 2, 3, 4 semua C3. Okay. Crankshaft kita letak Wosner. Wosner Yamaha Y-Suku ZR 300. Apa maksud 300 tu? Tapi dia macam ni lah gaya dia. Aku tak pernah pakai crankshaft ni. Tak pernah pakai. Tapi owner nak pakai, so kita pakai lah. Kita pakai ya. And then block kita pakai HHM. And then hyper clutch, cuma clutch plate tak beli lagi. Clutch plate kat kedai yang aku order tu tak ada stock, so aku kena beli kat kedai lain. Tensioner manual, gasket 2mm. Sebab ni jet 1.5, so aku try letak jet gasket 2mm dulu, tengok macam mana. Kalau piston tu macam tenggelam sangat, kita letak gasket 1mm, lapik bawah ke lapik atas ke, tengok lah nanti macam mana. And then timing chain kita pakai 97.5. lepas tu banyak lagi barang dia, macam head dia duduk dalam ni. Okay, mari aku tunjuk korang dekat head dia. Okay, head dia pakai SW Ipo over CNC superhead. Macam ni, CNC dia ni bagi aku okey lah, aku tak touch up lah. And then dia punya valve, dia pakai valve Fastech 2522. And then dia punya CNC dia bagus, licin. Dia CNC yang smooth. Okey lah, smooth, cantik, boleh pakai. Lepas tu dia ada bagi intake dia pun CNC smooth, mungkin kilang yang sama. Okay, ni intake dia ya. And then ni gearbox kita tukar 1, 2, 5. Dia nak pakai ni, so kita letak lah nanti.
one way starter atau waki. Ini cam stop, cam stopper rumah yang tebal dia bagi. Ini cam punya bearing pun dia bag, dia bagi. Lepas tu dia bagi spring valve NLK. Spring valve NLK. Mana spek dia? 3.0 mm. Spek 63 hingga 68, dual 7.5 kg. Lepas tu adalah ni buff seal, benda kecil. Dia starter Vietnam. Ini banyak sampah ni, sampah yang aku tak dalam ni. Benda ni itu je lah. Okay, dah ada apa sangat pun. Dan barang yang aku beli yang belah-belah sini lah. Ni macam bearing, full bearing. Lepas tu cam, cam SR2. Tu je lah. Okay, tak ada apa sangat pun. Cuma kita nak pasang lah. Okay, malah nak sembang lagi dah. Ayo kita pasang.这么多年的兄弟，有谁比我更了解你？太多太多不容易，磨平了岁月和脾气。时间转眼就过去，这身后不散的宴席，是因为我们还在，心留在原地。张开手，需要多大的勇气，这片天你我一起撑起，更努力只为了我们想要的明天，好好的这份情好好珍惜。我们不一样，不一样，每个人都有不同的境遇，我们在这里，在这里等你。我们不一样，虽然会经历不同的事情，我们都希望来生还能相遇。So ini dia motor ni. Okay, cuma kita tak letak dia punya timing chain, tak set tapet lagi, tak letak dia punya magnet lagi. Tapi inilah enjin dia, bersih nak. Tapi bergerak sikit atas tu, tengok daripada sini nampak bersih lah kan. Nampak bersih lah. So motor ni dengan rasminya aku mengumumkan motor ni jet tipu. Sebab dia jet 1.5. Tapi gasket sekeping. Gasket sekeping. Aduh, hai. Sebab dekat rod tu dia tak tulis berapa panjang rod tu. And dia tulis jet 1.5. Tapi kita tak tahu rod tu panjang mana. And kita nak tahu panjang rod tu sebab kita nak tengok gasket ni tebal mana. Timing chain boleh pakai standard ke tak, kan? Itu aku dah beli timing chain, tak pasal-pasal rugi. Adjustable tensioner tu kita pakailah. Macam-macam. Tapi tak apalah, aku rasa video sampai sini dulu. Next video aku akan hidupkan motor ni and then kita akan pergi dyno. Terus kita akan terus pergi dyno, kita nak tengok dia punya power macam mana, apa semua kan. Sebab barang-barang yang atas ni, barang-barang yang lain aku biasa pakai. Cuma barang ni je lah ni, ni crankshaft dia ni aku tak biasa pakai. Okay, aku rasa video sampai sini sahaja. Kau jangan lupa like, share, comment dan subscribe. Thank you for watching. Bye bye.